Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah kita telah sampai episod yang ke-13 Di mana dalam episod ni kita akan membicarakan Tentang ayat yang kelima Di mana Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan Tentang keberkatan Masjid Al-Aqsa Keberkatan bumi Masjid Al-Aqsa iaitu Palestin yang kita panggil pada hari ini. Penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dalam ayat yang kita akan bincangkan pada episod hari ini ialah ayat berkenaan dengan Nabi Sulaiman Alaihi Salam. Terjemahan daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala dan kami mudahkan iaitu dengan kuasa Allah Taala Allah memberikan kekuasaan kepada bagi Sulaiman angin yang kencang tiupnya bertiuk menurut kehendaknya ke negeri yang kami limpahkan berkat kepadanya dan adalah kami mengetahui akan tiap-tiap sesuatu surah Al-Anbiya ayat yang ke-81 dalam ayat ini ia menceritakan tentang salah satu mu'jizat yang dimiliki oleh Nabi Sulaiman AS ketika baginda menjadi seorang raja di kerajaan Bani Israel di Palestine tetapi Kisah sebelum Baginda AS Menjadi seorang raja Ada beberapa babak yang penting untuk kita ketahui Secara ringkasnya Bagaimana Nabi Sulaiman AS boleh menjadi raja Ia bermula apabila Bani Israel sampai di bumi Palestin. Kita ingat lagi sebelum ini Di mana Nabi Musa AS meminta kaumnya Iaitu Bani Israel untuk masuk ke Palestin. Tapi mereka melakukan helah mereka Melakukan karenah mereka Mereka dihukum oleh Allah Subhanahu SWT selama 40 tahun Dan selama 40 tahun inilah Gantinya generasi yang malas Generasi yang tidak mahu mengikut perintah Nabi mereka Generasi yang selalu banyak bertanyakan soalan-soalan yang tidak perlu ditanya Kepada generasi yang menjadi pejuang generasi yang menjadi pembebas generasi yang, men, yang taat kepada perintah nabi dan Allah Subhanahu wa taala dan kisah ini juga saya akan kisah saya akan ceritakan kepada anda dalam episod-episod seterusnya di mana dari kisah inilah Syekh Ahmad Yasin mengeluarkan satu teori yang mana Masjid Al Aqsa dan Palestin akan membeb, akan dibebaskan pada tahun 2027 tapi kita sambung balik kisah bagaimana terbentuknya kerajaan Bani Israel di Palestin dan seterusnya dikuasai oleh diterajui oleh Nabi Sulaiman alaihi salam. Jadi Bani Israel dengan pimpinan Nabi Musa alaihi salam mereka berjaya untuk masuk ke dalam bumi Palestin. Apabila mereka masuk ke dalam bumi Palestin, mereka diserang oleh siapa? Oleh orang-orang luar. Mereka terpaksa berperang dengan musuh-musuh yang ada di sekeliling mereka jadi mereka dah tak tahan mereka dah tak boleh nak buat apa dah mereka perlukan kepimpinan mereka perlukan ketua maka inilah seperti yang diceritakan dalam surah al-baqarah di mana bani israel meminta kepada nabi mereka untuk diturunkan seorang ketua yang boleh mengalahkan musuh yang sering menyerang mereka sering menindas mereka ketika mana mereka telah berjaya masuk ke dalam Palestin. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memilih sesiapa memilih siapa? Allah Subhanahu Wa Taala pilihlah seorang lelaki mukmin yang beriman kepada Allah Taala yang bernama Talut. Ya, Talut nama beliau. Ini diceritakan dalam di surah Al-Baqarah di akhir juzuk yang kedua. Dan sekiranya penonton ada masa Penonton boleh baca sendiri Dua helai muka surat tersebut Dua helai Dua muka surat Terakhir dalam juzuk dua Surah Al-Baqarah Dan talut ini juga Bukan senang-senang sahaja Untuk diterima dalam kalangan Bani Israel Walaupun Nabi mereka telah katakan Bahawa talut ini Allah telah pilih Inna Allah astafahu Allah telah memilih talut ini Tetapi Bani Israel tidak terima Sebab apa? Sebab Bani Israel melihat Taulut ini sebagai lelaki yang biasa Lelaki bukan dalam kalangan orang yang berkedudukan tinggi Lelaki yang mungkin dipandang rendah oleh masyarakat Bani Israel ketika itu Tetapi Allah SWT tetap memilih beliau Dan beliaulah yang akan menerajui Yang akan mengetuai Bani Israel bagi mengalahkan musuh yang sering menyerang mereka Siapakah musuh tersebut? Disebutkan dalam Al-Quran Mereka adalah Jalut Dan dipendekkan cerita Jalut ini pada akhirnya berjaya dikalahkan oleh tentera Bani Israel Dan siapakah yang mengalahkan Jalut ini? Beliau adalah Daud AS Dan diceritakan oleh para mufassirin, para ulama tafsir Ketika mana Jalut dibunuh oleh Daud AS Nabi Daud ketika itu belum lagi menjadi seorang Nabi Dan Apatah lagi menjadi seorang Rasul Selepas Daud AS berjaya membunuh Jalut Nabi Daud diangkat sebagai seorang raja Dalam kerajaan Bani Israel di Palestin. Maka bermulalah sejarah kecemerlangan, Sejarah keislaman dengan kerajaan yang beriman kepada Allah Ta'ala Bermula daripada Raja Daud AS Selepas Nabi Daud alaihissalam meninggal dunia, selepas Nabi Daud alaihissalam wafat, maka pemerintahan tersebut diserahkan kepada siapa? Ia diserahkan kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Fiman Allah Subhanahu wa ta'ala Sulaimanu Daud dan Sulaiman mewarisi Daud. Dan ayat ini dan surah An-Naml ayat yang ke-16, ia tidak bermakna Nabi Sulaiman mewarisi harta. Tidak tetapi ia bermaksudkan Nabi Sulaiman mewarisi pemerintahan dan juga amanah yang telah dipegang oleh Nabi Dawud AS kepada Nabi Sulaiman AS maka selepas tamatnya hayat Nabi Dawud AS maka bermulalah Nabi Sulaiman sebagai seorang raja dalam kerajaan Bani Israel Sepanjang Nabi Sulaiman AS Diceritakan dalam Al-Quran Menjadi seorang raja Banyak mujizat Yang telah diadugunahkan oleh Allah SWT Kepada baginda Antara mujizat Yang mana saya sebutkan Pada awal episod ini seperti mana firman Allah Taala wali Sulaiman ar-raiha asifatan tajri bi amrihi ila al ardh allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin terjemahannya dan kami mudahkan ataupun dengan kata lain Allah menganugerahkan bagi Nabi Sulaiman angin yang kencang tiupannya yang bertiup menurut kehendaknya ke negeri yang kami limpahi berkat padanya dan kami mengetahui tiap-tiap sesuatu. Jadi ini adalah salah satu mukjizat yang dimiliki oleh Nabi Sulaiman AS di mana baginda boleh menguasai angin baginda boleh mengarahkan angin daripada destinasi A ke destinasi B dan disebutkan juga dalam Al-Quran bahawa angin yang dibawa ataupun yang diperintahkan oleh Nabi Sulaiman AS bukanlah angin kemusnahan. Seperti ribut taufan. Bukan. Tetapi angin yang dibawa ataupun yang Nabi Sulaiman boleh kawal adalah angin yang membawa kehidupan. Angin yang meniup segala perkara yang boleh membawa kehidupan. Seperti mana uh, firman Allah Subhanahu wa taala, "Fasakharna lahu ar-rih tajri amrihi haitsu asaba." Dan kami kabulkan permohonannya iaitu permohonan Nabi Sulaiman alaihi salam dan kami mudahkan baginya menggunakan angin yang bertiup secara rukha'an. Ya, menurut, menurut kemahuannya di mana sahaja yang hendak ditujunya. Surah Sad. Apa maksud rukha'an? Rukha'an ini dikatakan dia angin yang yang angin yang sepoi-sepoi bahasa, angin yang bertiup perlahan yang membawa kehidupan, yang mensuburkan tanah tanaman. Jadi ini adalah salah satu mukjizat yang disebutkan dalam Al-Quran. Salah satu mukjizat juga yang mana Nabi Sulaiman uh, dianugerahkan iaitu mukjizat untuk menggunakan angin sebagai transportation, sebagai satu cara untuk menggunakan bagi memudahkan perjalanan Nabi Sulaiman alaihi salam. Firman Allah Subhanahu taala, "Wa li Sulaiman ar-riha wa li Sulaiman ar-riha shar wa ruwahuha shar." Dan kami kurniakan Nabi Sulaiman kuasanya menggunakan angin untuk perjalanannya, untuk perjalanannya. Sepagi perjalanan adalah menyamai perjalanan biasa sebulan. Maksudnya dengan Nabi Sulaiman alaihi salam boleh menggunakan angin, kelajuan dia perjalanan tersebut kalau dengan perjalanan biasa mengambil masa sebulan tetapi disebabkan mukjizat yang dibiliki oleh Nabi Sulaiman AS baginda boleh menggunakan dengan masa satu pagi sahaja tidak menggunakan masa sebulan dan sambung pada ayat tadi dan sepetang perjalanannya perjalanannya adalah menyamai perjalanan biasa sebulan surah sabak ayat yang ke-12 jadi tamat ini adalah berkenaan mukjizat yang dimiliki oleh Nabi Sulaiman AS kita sambung pula satu isu yang agak penting. Apakah agama Nabi Sulaiman alaihi salam? Saya faham. Kita baca kisah Nabi Sulaiman, kita tentulah Nabi Sulaiman adalah orang Islam sebab dia diceritakan dalam Al-Quran. Dia diceritakan bahawa Nabi Sulaiman ini membawa agama Allah dan sebagainya. Tetapi kalau kita berinteraksi dengan orang lain dengan Orang Yahudi sebagai contohnya Ataupun orang Kristian Bagi mereka Mungkin Nabi Sulaiman ini bukan beragama Islam Sebab Agama Islam dibawa oleh Nabi Muhammad SAW Dan ketika Nabi Muhammad SAW Belum dilahirkan Syariat Islam yang kita anuti hari ini Belum lagi diturunkan Jadi apakah agama yang dianuti oleh Nabi Sulaiman SAW Adakah Nabi Sulaiman betul-betul beragama Islam Ataupun baginda adalah agama Yahudi Seperti yang dipercayai oleh orang Yahudi dan juga orang Nasara Hakikatnya adalah uh, ah, so, kau boleh je nak pergi tidur Tak nanti, nanti aku panggil kau Jadi bagi untuk menyelesaikan isu ini Saya ingin kongsikan kepada anda satu hadis Rasulullah SAW Bahawa Nabi Alisalam menekankan bahawa semua para nabi, semua para rasul yang dihantarkan ke atas bu muka bumi ini semuanya beragama Islam. رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون هلا وضعت هذه اللبنة قال فأنا لبنة وأنا خاتم النبيين Per ku dan perumpamaan nabi-nabi sebelumku seperti seorang yang membangun satu rumah lalu ia mencantikkannya dan memperindahkannya kecuali tempat satu satu labinah iaitu satu bata yang berada di yang berada di rumah tersebut lalu manusia memelingi mengelilinginya dan terkagum-kagum dengannya sambil berkata alangkah baiknya jika labinah ini atau batu ini letakkan tempatnya lalu Nabi Muhammad SAW bersabda Maka akulah labinah Akulah batu itu Dan aku adalah penutup para Nabi Yang telah diutuskan ke atas muka bumi ini Jadi nak ceritanya apa? Ceritanya segala Nabi-Nabi yang dihantarkan di atas muka bumi ini semuanya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya membawa agama Islam. Tetapi syariat ataupun manhaj ataupun Uh, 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 cara beribadat dan sebagainya mungkin berbeza. Sebagai contoh, dalam kalangan Bani Israel, ketika mana Nabi Musa AS diutuskan kepada mereka, ada syariat yang mana uh, innakum zalamtum anfusakum bitiradikum al'ajl fatubu ila barikum faqtulu anfusakum Nabi Musa berkata kepada kaumnya kamu telah melakukan kemungkaran kamu kamu menyembah berhala kamu menyembah yang selain daripada Allah Taala maka kamu perlu bunuh diri kamu ini adalah syariat sebelum Nabi Muhammad SAW diutuskan di atas muka bumi jadi syariat ni berbeza cara menyembah Allah berbeza seperti itu jugalah Nabi Muhammad SAW bila diutuskan ke atas muka bumi Arab syariatnya berbeza dengan syariat-syariat yang -syariat diteruskan sebelum baginda Nabi Isa, Nabi Yahya, Zakaria, Musa dan sebelum-sebelumnya dan untuk menekankan lagi bahawa agama Nabi Sulaiman AS adalah agama Islam Kita perlu kembali dalam surah yang mana menceritakan dialog antara Nabi Sulaiman dan juga pemerintah Sabak Dan ini diceritakan dalam surah An-Naml Di mana Nabi Sulaiman AS menghantar surat kepada pemerintah Sabak Dan apa Nabi Sulaiman AS tulis dalam surat tersebut? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu ta alayya wa atuni muslimin. Ini surat yang dihantarkan kepada pemerintah Sabah. Apa kata Nabi Sulaiman? Sesungguhnya surat itu dari Nabi Sulaiman. Kandungannya seperti berikut dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani Bahawa janganlah kamu meninggi diri terhadap aku Dan datanglah kepada aku dalam keadaan muslimin Dalam keadaan menyerah diri Kemudian dalam ayat yang lain Apabila pemerintah sabak terima Terima ajakan Nabi Sulaiman AS untuk datang ke istana Dan berlaku dialog antara Nabi Sulaiman AS dengan pemerintah sabak Apa kata pemerintah sabak untuk menunjukkan Beliau memasuki Islam kat dan berkatalah pemerintah Saba rabbini zalamtu nafsi aku telah menzalimi diriku wa aslamtu dan aku telah memasuki Islam ma'a Sulaiman lalillahi rabbil alamin aku telah berserah diri Muhammad Rasul bersama-sama Nabi Sulaiman kepada Allah Tuhan sekalian alam jadi tuan-tuan puan-puan penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu taala Al-Quran menekankan keislaman Nabi Sulaiman alaihi salam. Mungkin antara kita buat ketika ini kita merasakan ya yeah, Nabi Sulaiman adalah agama Islam sebab kita baca dalam Quran, kita dengar kisah-kisah Nabi Sulaiman sejak dari kecil lagi daripada surah yang terdapat dalam Al-Quran. Tetapi kalau kita berinteraksi dengan orang di luar sana, mereka bertanyakan apa agama Nabi Sulaiman? Kita kata agama Islam. Macam mana kamu nak kata agama Islam sedangkan Agama Islam belum diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah hakikatnya, ini tambahan daripada hadis yang saya bacakan kepada anda sebelum tadi. Usuluddin, maksudnya asas-asas dalam agama ini semuanya menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah asas dalam agama ini. Tetapi syariatnya mungkin berbeza. Ini seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, Allah berfirman Likulin jaalna minkum syara'atan wa minhaja bagi tiap-tiap umat ada di antara kamu kami tetapkan suatu syariat dan jalan agama yang berbeza-beza. Jadi Nabi Sulaiman alaihi salam baginda beragama Islam. Jadi kalaulah kalaulah Haikal Sulaiman seperti yang didakwakan oleh Yahudi pada hari ini mereka mengatakan bahawa Tempat sembahan yang dibina oleh Sulaiman adalah untuk milik mereka itu adalah salah Sebab apa? Nabi Sulaiman AS Seperti yang disebutkan dalam hadis, Baginda membina Masjid Al-Aqsa Baitul Maqdis Dan binaan yang dibina oleh Nabi Sulaiman AS Adalah untuk menyembah Allah SWT Dan orang Yahudi Mereka tak habis-habis nak tuntut Haikal Sulaiman, Haikal Sulaiman, Haikal Sulaiman. Hakikatnya Haikal Sulaiman itu itulah Masjid Al-Aqsa yang ada ketika ini yang kita boleh lihat dalam gambar-gambar dan -gambar juga video yang mana yang telah ada di Baitul Maqdis pada hari ini tidak ada lain lagi lah sebenarnya tempat ibadat yang yang dibina oleh Nabi Sulaiman alaihi melainkan masjid yang dibina khas untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dakwaan yang mengatakan bahawa Haikal Sulaiman tu ada tempat khas untuk orang Yahudi dan kita akan temui balik semula di bawah Masjid Al-Aqsa dan seterusnya. Dakwaan itu semuanya tiada asas dalam kajian arkeologi sendiri. Untuk pengetahuan tuan-tuan puan-puan, Yahudi mereka dah gali bawah Masjid Al-Aqsa Sejak awal penjajahan mereka lagi Sejak awal tahun 1948 lagi mereka dah, eh, 1967 lagi Mereka dah gali bawah Masjid Al-Aqsa Sepatang haram pun Satu apa satu habuk pun Mereka tak pernah jumpa pun Bukti-bukti pembinaan Haikal Sulaiman yang dikatakan Yang didakwa berada di bawah Masjid Al-Aqsa Hakikatnya tidak ada pun Sebenarnya Haikal Sulaiman Kuil yang dibina bawah Masjid Al-Aqsa Masjid Al-Aqsa itulah sebenarnya tempat ibadat yang dibina oleh Nabi Sulaiman alaihisalam tapi sudah tentu ia dirobohkan disebabkan penjajahan-penjajahan yang berlaku selepas baginda alaihisalam wafat. Seperti mana kita tahu apabila tamat je uh, hayat Nabi Sulaiman alaihisalam maka kerajaan Bani Israil berpecah. Saling mereka berperang. Mereka juga diserang dan datang juga penjajah dan apabila datangnya penjajah mereka merobohkan Masjid Al-Aqsa ataupun masjid yang dibina khas oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menyembah Allah Taala dan ia dibina, dibina semula selepas Khalifah Umar menakluk ataupun mengambil semula Masjid Al-Aqsa untuk umat Islam. Dan ini sahaja pokok pada hari ini. Saya sebutkan sebentar tadi tentang sabak Episod esok saya akan ceritakan lebih detail lagi tentang Bagaimana Sabah ini daripada sebuah kerajaan yang membangun sebuah kerajaan yang diberkati kepada kerajaan yang dipisah-pisahkan, yang dihancurkan disebabkan kesombongan mereka, keangkuhan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jumpa esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.